Druskinya Puan Alice Lau Kyung Yen Lanang, sila. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Soalan saya nombor 5. Terima kasih Tuan Speaker. Tuan Speaker, soalan ini adalah soalan spesifik kepada kawasan yang berhormat daripada Lanang. Untuk makluman ahli yang berhormat, kerajaan sentiasa berusaha bagi melaksanakan rancangan jangka masa pendek dan juga rancangan jangka masa panjang untuk memastikan ada saluran internet di kawasan luar bandar di seluruh negara termasuklah di Parlimen Lanang. Tuan Dipertua, antara rancangan jangka panjang tersebut adalah projek jalur lebar berkelajuan tinggi ataupun dikenali sebagai HSBB yang menyediakan kemudahan jalur lebar berkelajuan tinggi di ibu negeri, bandar-bandar utama dan kawasan ekonomi yang berimpak tinggi di seluruh negara termasuklah di Parlimen Lanang. Sehingga kini, Tuan Dipertua, lebih 23,000 sambungan telah tersedia melibatkan penaik tarafan 2,000 sawat di Parlimen Lanang. Selain daripada itu, tambahan sebanyak 480 sambungan bagi perluasan jalur talian tetap masih dalam peringkat pelaksanaan yang jangka disiap secara berperingkat sehingga ke suku keempat tahun ini yang lebih tertumpu di kawasan pinggir luar bandar. Tuan Dipertua, bagi rancangan jangka masa pendek, kerajaan telah dan sedang melaksanakan inisiatif perluasan liputan jalur lebar mudah alih yang melibatkan pembinaan menara-menara komunikasi baru dan penaik tarafan menara-menara komunikasi yang sedia ada, di mana 2 menara komunikasi baru telah dibina di Parlimen Lanang, manakala tambahan 3 menara lagi, Tuan Dipertua, sedang dalam peringkat pelaksanaan yang jangka disiapkan sepenuhnya pada suku keempat tahun ini. Selain daripada itu, Tuan Dipertua, sebanyak 26 lagi menara komunikasi sedia ada telah pun dinaik taraf kepada perkhidmatan 3G ataupun 4G di Parlimen kawasan Lanang. Ini merupakan, Tuan Dipertua, tambahan kepada 48 menara komunikasi yang turut dibangunkan secara komersial di kawasan Parlimen Lanang. Terima kasih, Tuan Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Lanang, soalan tambahan. Terima kasih Yang Berhormat Menteri di atas jawapan diberi. Sasaran kerajaan iaitu double the speed half the price telah tercapai apabila package unified telah tambah kelajuan dan turunkan harga. Akan tetapi bagi pelanggan Streamix masih tidak mendapat tawaran yang lebih baik atau memuaskan. Apakah rancangan kerajaan untuk mempertingkatkan pengalaman jalur lebar pelanggan Streamix kerana banyak lagi kawasan masih tidak disediakan perkhidmatan unified termasuk kawasan bandar apatah lagi kawasan luar bandar. Biasanya alasan yang diberi adalah kekurangan port atau permintaan kawasan yang tidak mencapai keperluan TM. Jadi apakah langkah kerajaan untuk memastikan internet untuk semua supaya kita boleh bagi ke arah membina sebuah negara digital yang lebih seimbang dan inklusif? Saya minta penjelasan. Terima kasih. Sila Menteri. Terima kasih Tuan Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat daripada Lanang. Kerajaan sekarang menumpu kepada inisiatif kita yang dikenali sebagai projek NFCP iaitu National Fiber and Connectivity Policy yang memerlukan ataupun memberikan fokus kepada kepastian kita boleh membawa internet kepada semua, internet yang berharga rendah, berkelajuan setingkat dengan apa yang disebut sebagai kelajuan nasabah di peringkat dunia dan juga internet yang berkualiti. So itu adalah tumpuan kita dan justru itu kita ada apa yang disebut tadi sebagai inisiatif double the speed and half the price. Yang berhormat, betul sehingga sekarang isu yang berbangkit adalah satu perkara berkenaan dengan Streamix. Yang berhormat, masalah yang kita hadapi adalah kalau kita lihat kepada infrastruktur, Streamix ini adalah berdasarkan infrastruktur tembaga ataupun copper. Oleh kerana ini menggunakan teknologi yang lama berbanding dengan teknologi sekarang yang berlandaskan kepada fiber. So, jadi ini menjadi satu perkara yang kita lihat. Saya ingin memberikan pengesyuaran dan jaminan kita kepada semua yang menggunakan Streamix bahawa masalah itu masih dalam dalam pertimbangan kita. Saya telah pun mengadakan banyak mesyuarat dengan telco-telco terlibat khususnya TM dan kita akan mengumumkan dalam masa yang terdekat apakah hasil daripada perbincangan-perbincangan itu
ianya akan mengambil masa, tetapi kita dalam proses melihat kepada perkara itu, this is something that we will try and resolve, dan saya akan membuat pengumuman apabila kita ada satu cadangan yang boleh dikemukakan bagi kita menyelesaikan masalah ini dalam masa yang terdekat. Terima kasih Yang Berhormat. Terima kasih Tuan Ketua. Soalan tambahan. Yang Berhormat Le Dang. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Soalan tambahan saya, selain daripada menggunakan jalur lebar HSBB dan juga Streamix, apakah ada cadangan lain untuk kita memastikan supaya saluran internet di kawasan luar bandar dapat dilaksanakan? Kerana saya perhatikan pada 2 tahun yang lepas, sudah ada satu program menghubung menyatu ataupun CTU yang menggunakan alat pemancar telekomunikasi VSAT untuk memastikan itu dapat dibuat di kawasan luar bandar. Apakah itu ada dalam rancangan pihak kementerian juga? Terima kasih. Sila Menteri. Terima kasih Tuan Ketua. Terima kasih Yang Berhormat daripada Ledang. Cukup benar. Kita sekarang mengamalkan satu polisi di mana kita bukan sahaja melihat kepada fiber, tetapi kita juga melihat kepada kaedah-kaedah lain yang wujud bagi kita boleh menjayakan hasrat kita untuk pastikan bahawa internet ini dibekalkan kepada semua dalam masa yang terdekat. Di antara inisiatif-inisiatif kita lihat, kita juga lihat kepada pihak-pihak lain seperti TNB. Kita ada satu inisiatif yang dijalankan, pilot project di Jasin, di mana kita menggunakan infra yang wujud pada pihak TNB, dan ianya telah pun berjaya, dan sekarang itu adalah satu perkara yang sedang dipertimbangkan oleh TNB, dan saya harap bahawa satu keputusan boleh dibuat dalam masa yang singkat. Selain daripada itu, Yang Berhormat, kita juga melihat kepada inisiatif lain seperti kemungkinan kita menggunakan satelit. Kita juga telah pun membuat lawatan kepada beberapa negara di mana kita lihat ada teknologi-teknologi baru. Saya beri satu contoh di Pulau Pinang misalnya, 3 minggu yang lalu kita melancarkan projek Terragraph, iaitu juga teknologi yang baru. Dan kita juga telah pun melihat kepada banyak teknologi-teknologi lain, tetapi itu dalam memang pertimbangan kita sekarang. Apa yang penting, kita kena terima bahawa kalau kita nak wire up the whole country menggunakan fiber, ianya melibatkan kos yang tinggi dan juga ianya memakan masa. Jadi kita tidak boleh tunggu untuk 10 tahun, 20 tahun sehingga kita boleh bawa fiber dan internet kepada kawasan pendalaman dan terpencil. Oleh itu, dalam masa yang sama, walaupun kita memfokus kepada fiber, tetapi kita juga akan mencari kaedah-kaedah lain supaya kita boleh dengan izin Tuan Dipertua wire up the remote areas as soon as possible, supaya semua rakyat Malaysia boleh bersama-sama ini kita menikmati faedah-faedah daripada apa yang dibawa oleh industri-industri yang didukung oleh internet hari ini, khususnya apabila kita ini sekarang memaju dan melangkah ke era industri digital 4.0. Terima kasih Yang Berhormat. Terima kasih Yang Berhormat. Soalan terima kasih Yang Berhormat Menteri. Saya bagi soalan tambahan satu lagi, Kota Melaka. Sila. Terima kasih Tuan Yang Berhormat. Soalan tambahan saya ialah berkaitan dengan cost infra unified. Di mana kita lihat banyak kejadian di mana, ya, terutamanya bagi kawasan baru, contohnya perindustrian ataupun komersial, di mana apabila pelanggan yang nak meminta perkhidmatan unified, mereka perlu bayar cost infra unified yang memelanjakan sehingga puluhan ribu. Dan ini tidak adil kepada mereka sebab pelanggan yang kemudiannya masuk, mereka tak perlu pergi tanggung ini semua, tetapi pelanggan yang awal-awal yang minta unify ini terpaksa bayar. Sepatutnya ini harus ditanggung oleh TM dan bukannya pelanggan. Minta penjelasan daripada Menteri. Sila Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Tuan Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat daripada Kota Melaka. Ini adalah satu perkara yang telah pun dibawa ke perhatian saya oleh Yang Berhormat tempoh hari. Saya dalam proses membincangkan perkara ini dengan TM. Yang Berhormat, ini adalah satu perkara yang perlu kita lihat, dan oleh kerana itu saya telah pun menyatakan beberapa kali. Kementerian saya, Tuan Dipertua, kami berhasrat untuk berbincang dengan kerajaan supaya kita boleh adakan satu polisi di mana daripada sekarang kita pastikan bahawa semua projek-projek pembinaan baru, walaupun ianya projek perumahan, projek kawasan perusahaan, industri dan sebagainya, wajib juga kita ada infrastruktur yang akan mendukung internet supaya tidak ada masalah sebegini yang timbul dalam masa depan. Saya rasa kita kena terima seperti kita ada electricity, kita juga ada air yang menjadi apa yang disebut sebagai basic utilities hari ini. Maka tidak ada sebarang
projek baru yang boleh diluluskan tanpa adanya ditunjukkan bahawa pemaju-pemaju akan pasangkan elektrik dan juga air. Kita juga perlu pastikan bahawa semua pembangunan-pembangunan dalam masa depan, kita juga pastikan bahawa ada keperluan untuk pembangun atau pemaju-pemaju juga pastikan ada dia connectivity dari segi ada perkhidmatan infrastruktur untuk internet. Dan inilah satu perkara yang saya sedang bincangkan dan saya harap bahawa satu keputusan boleh dibuat dalam masa yang terdekat. Berkenaan dengan masalah itu, memang masalah bukan saja di kawasan Kota Melaka, di banyak tempat saya dalam proses perbincangan dan saya akan maklumkan Yang Berhormat dalam masa yang terdekat. Terima kasih Yang Berhormat. Terima kasih Tuan Ketua. Terima kasih Yang Berhormat Menteri.